A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil wa binasta'in wal 'aqibatul muttaqin wala 'udwana 'alal zalimin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Yang saya muliakan Tuan Nazir, Tuan Murusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita telah masuk hari yang ke-3, alhamdulillah. Dan marilah kita kenal Ramadan sebagai tazkirah kita pada tengah hari ini. Belum sekali saya ucapkan terima kasih, alhamdulillah dapat bersama dengan para jemaah. Barangkali pertama kali saya berdamangan bersama para jemaah. Dan marilah kita renung tentang tazkirah Ramadan sebagai bulan penyucian jiwa. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahr Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin min hudal furqan. Faman syahida minkum asyhara falyasum wa man kana ramadan aw ala sawmin fa indatun min ayyam ukhra. Bulan Ramadan ialah bulan yang turunkan Al-Quran padanya sebagai petunjuk kepada manusia dan keterangan, bayyinat minal huda wal furqan, daripada al-huda dan pembeza di antara benar dan palsu. Faman syahida minkum asyhara falyasum. Barang siapa yang menyaksikan bulan tersebut, siapa yang ada dalam bulan tersebut, hendaklah dia berpuasa. Barang siapa yang sakit, awala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, dan sekiranya sakit ataupun dalam perjalanan, hendaklah diganti pada hari yang lain. Itulah sebagai falsafah Syahr Ramadan, ialah bulan yang Allah turunkan Al-Quran. Dan tema kita inilah Al-Quran. Bila kita kenal dan kita lihat Al-Quran sebagai petunjuk, dalam hadis yang mulia ini Rasulullah bersabda, Al-Siyam Al-Quran yashfa'an li'abdi yaumil qiyamah. Puasa dan Al-Quran, puasa dan Al-Quran memberi syafaat kepada hamba pada hari kiamat. Dan yaqul siyam, puasa berkata, ai Rabbi, sesungguhnya Tuhanku, puasa telah mencegahnya hamba ini daripada makanan dan syahwat waktu petang. Dapat syafaat ini dan berilah saya, bagilah aku syafaat supaya aku memberikan syafaat kepada yang berpuasa tersebut. Demikian juga ya Al-Quran, Rabbi manatuhu an-naum bil-lail, dan aku juga menghalang hamba ini daripada tidur malam dan berjaga malam, dan berilah syafaat padaku supaya aku memberi syafaat kepada yang terlibat. Lalu payah syafaat, dan Allah berikan kedua-dua permintaan kepada puasa dan Quran untuk beri syafaat kepada mereka yang melakukannya. Mudah-mudahan kita diberikan syafaat puasa dan Al-Quran yang kita baca setiap hari, lebih lagi dalam bulan Ramadan ini. Dalam hadis yang terkenal, hadis Imam Bukhari, Rasulullah bersabda, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu ialah mereka yang mengajar Al-Quran dan mengajarnya. Mempelajari kemudian mengajar, itulah terbaik antara kita. Dan inilah yang kita lakukan. Mudah-mudahan kita dapat keberkatan dalam perbincangan ini. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh, dalam hadis lain, Rasulullah bersabda, man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasanah. Barang siapa yang membaca satu huruf daripada kitab Allah, falahu hasanah, dan dia akan diberikan satu hasanah. Wal hasanatu bi'asyri amsalihha, dan setiap kebaikan 10 ganjaran. La aqul alif lam mim harfun, dan aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, walakin alif harfun, walam harfun, wa mim harfun. Tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Maksudnya dalam baca alif lam mim itu sudah ada 3 hasanah digandakan dengan 30 ganjaran. Subhanallah. Bayangkan kalaulah kita telah membaca khatam satu Al-Quran dalam bulan puasa ini, kita dapat gambarkan bayangan betapakah hasanah yang kita perolehi. Dan itulah sebagai untuk saya dan untuk para jemaah sekalian. Dalam hadis yang cukup indah ini yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, Rasulullah bersabda, masalul mu'min alladhi yaqra'u al-Quran kamathali utrujah. Perumpamaan orang mukmin yang baca Al-Quran seperti buah sitrus, utrujah. Utrujah ialah buah sitrus yang sangat manis lagi harum. Rihaha tayyibun wa ta'muha tayyibun, baunya sangat harum dan rasanya sangat manis. Masalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Quran kamathali tamrah.
Orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran seperti buah tamar. La rihahala wa ta'muha khulun. Bau tidak ada tetapi rasanya sangat manis. Wa mathalul al-munafiq alladhi yaqra'ul Al-Quran maithalu kharaihanah. Perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran seperti raihan. Baunya sangat harum tetapi rasanya pahit. Riha tayyibun wa ta'muha murrun. Rasanya pahit tapi baunya sangat harum. Dan mathal al-munafiq alladhi la yaqra'ul Al-Quran kamathali khanzalah laisa lahu rih wa ta'muha murrun. Dan perumpamaan orang munafik yang tidak baca Al-Quran seperti buah khanzalah yang pahit dan tidak ada sebarang bau. Rasulullah membuat bandingan 4 golongan. Marilah kita menjadi golongan yang pertama, mukmin alladzi yaqra'u kama sali utrujah. Ini buah utrujah. Tempat kita tidak ada buah ini. Buah ini tumbuh di kawasan Mediterranean dan jarang-jarang sekali sampai ke negara tertentu. Dan baunya sangat harum. Kalau ada satu sebiji buah ini dalam surau ini, satu surau bau. Dan kalaulah kita boleh import pohon ini ke negara kita, letak dalam setiap surau satu pohon. Sebab Rasulullah membandingkan buah ini sebagai mukmin yang baca Al-Quran. Utrujah ialah kita nampak macam limau tetapi dia citrus yang manis dan baunya harum. Ketika zaman keagungan Islam, setiap hospital kita ada buah utrujah. Sebab baunya menimbulkan aroma yang menenangkan perasaan. Lebih lagi di hospital psikiatri, pohon ini ditanam di Baghdad, di Damaskus, di Qahirah. Inilah sebahagian daripada perubatan. Dan buah ini simbol mukmin yang membaca Al-Quran. Adapun mukmin yang tidak membaca Al-Quran seperti buah tamar, masih manis tetapi tidak ada bau. Berbanding dengan yang pertama, yang terbaik. Tamar juga masih baik tetapi alangkah baik sekiranya dia baca Al-Quran. Dan bagi munafik yang membaca Al-Quran, dia seperti raihanah. Raihanah ialah buah yang pahit tetapi baunya harum. Kita panggil raihan. Raihan ialah buah bauan daripada bunga yang harum tapi awas rasanya sangat pahit. Raihan. Yang terakhir ialah perbandingan orang munafik yang tidak baca Quran seperti buah ini, buah hanzalah. Hanzalah ialah buah yang pahit dan tidak ada bau. Itu perumpamaan untuk muamalah dengan Al-Quran. Dalam hadis yang lain, Rasulullah bersabda, wa innal baita la yutla fihi Al-Quran. Rumah yang dibaca Al-Quran padanya. Fatara as-sama' kama tara an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca Al-Quran, para malaikat melihat rumah yang baca Al-Quran seperti ahli dunia melihat bintang di langit. Rumah yang baca Al-Quran ialah seperti bintang dilihat pada langit. Perumpamaan yang cukup indah. Al-Quran adalah cahaya. Bagi mereka yang rumah dibaca Al-Quran dilihat oleh para malaikat seperti bintang yang bertaburan di langit. Dan alangkah indah kalau rumah kita menjadi satu bintang dalam konteks rumah yang diamarahkan, yang dibaca Al-Quran setiap masa dan ketika, lebih lagi dalam bulan puasa ini. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim, Aisyah al-Mu'min radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mahibul Quran masabaratul kiram al-bararah. Orang yang fasih baca Quran akan bersama para malaikat yang mulia. Wallazi yaqra al-Quran wa yatata' fihi wa huwa 'an syaq lahu ajran. Mereka yang baca Quran tetapi tergagap-gagap, sukar untuk baca Quran, dia dapat 2 ganjaran. Mereka yang mahir Al-Quran bersama dengan para malaikat yang mulia. Dan mereka yang baca Quran tetapi tersekat-sekat, dia ada 2 ganjaran. Satu, dia mempelajari Al-Quran, dan satu, dia berusaha bersungguh-sungguh untuk mempelajari Al-Quran. Dan ini sebagai motivasi untuk kita mempelajari Al-Quran walaupun kita masih iaitu masih lagi tergagap-gagap, telo-telo untuk baca Al-Quran. Dan itu mendapat 2 ganjaran asalkan kita sentiasa memperbaiki bacaan kita. Tuan-tuan yang saya hormati, marilah kita sama-sama untuk mendekati dengan Al-Quran. Kejayaan seorang Muslim bergantung berapa dekat dengan Al-Quran. Dan marilah kita sama-sama untuk khatam Al-Quran dalam bulan puasa ini. Sekiranya kita ingin khatam sekali dalam bulan puasa,
setiap hari hanyalah 1 juzuk kita baca. InsyaAllah 30 hari kita dapat khatam 1 Al-Quran. Sekiranya ingin kita khatam 2 kali, maka kita baca 2 kali 2 juzuk 1 hari. Mungkin lepas subuh dan mungkin menunggu buka puasa, dan kita dapat khatam 2 kali sebulan. Begitu juga dengan 3 kali, 4 kali juga lakukan perkara yang setempel dengannya. Kalau terlepas kita sudah hafal ataupun sudah khatam 1 Quran 1 kali, marilah kita tambah 2 kali bulan ini, masih mampu. 3 kali juga masih mampu, bahkan 4 kali juga masih mampu, dan bergantung kepada kekuatan kita dan sejauh mana kita dengan Al-Quran. Sebab dalam surah Al-Furqan Allah berfirman, Rasul mengadu padanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qala Rasul ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'an mahjura. Inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'an mahjura. Dan berkata Rasul, ya Tuhan kami, ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah mengambil Al-Quran sebagai benda yang terbuang. Ya Allah, kaumku telah meninggalkan Al-Quran. Inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'an mahjura. Ya Tuhan, Rasul mengadu pada Allah sebab hambanya ataupun kaum Muhammad atau kaum Rasulnya telah meninggalkan Al-Quran. Ahli tafsir mengatakan meninggal Al-Quran ialah tidak melaksanakan Al-Quran, satu pandangan. Satu lagi memang tidak baca Al-Quran, tidak melaksanakan Al-Quran atau tidak membaca Al-Quran. Dua-dua termasuk dalam ittakhadhu hadzal Qur'an mahjura. Mahjur, benda yang ditinggalkan, benda yang disampingkan, benda yang tertinggal, tidak dijadikan sebagai perlembagaan hidup kita. As-sa'adah haqiqah, al-haqiqah hiya as-sa'adah al-qurawiyah. Dan kebahagiaan hakikat ialah kebahagiaan di akhirat. Siapa yang menuju kepada kebahagiaan akhirat, maka di atas dunia dia melalui jalan yang bahagia. Sebaliknya, siapa yang menuju kesengsaraan akhirat, walhamdulillah, maka di dunia juga dia mengambil kehidupan yang sukar. Ini adalah pandangan para ulama kita. La tajhur al-Quran fawqa thalathatin. Jangan sekali-kali kita meninggal Al-Quran dalam masa 3 hari. Dalam masa 3 hari jangan kita tidak baca Al-Quran, sekurang-kurangnya paling lewat 3 hari. Sebab kai la tusamma inda rabbik hajiran, supaya kamu tidak termasuk dalam ayat tadi. Ayat ini Rasul mengadu pada Allah bahawa kaumnya mengambil Al-Quran sebagai barang yang terbuang, yang ditinggalkan. Dan kata para ulama, jangan kita tinggal Al-Quran lebih 3 hari, kait la tusamma inda rabbik hajiran, supaya kamu tidak dikatakan sebagai orang yang meninggalkan Al-Quran. Kait tusamma la tusamma inda rabbik hajiran, supaya kamu tidak termasuk dalam golongan yang disebut dalam ayat tadi. Inilah saya tuan-tuan, marilah kita dekatkan kita dan keluarga kita, jadi Al-Quran sebagai budaya kita. Negara kita, kalau kita baca Quran atas satu perkara yang ganjil. Tetapi negara Arab tuan-tuan, mereka baca Quran di mana-mana saja. Ketika di Sacembas kita baca Quran, dalam pustakaan mereka baca Quran, dan di mana saja terluang kita baca Quran. Saya dengan kawan saya cuba baca Quran atas bas masa belajar dulu. Kita dikutuk, jangan tunjuk alim di atas bas ini. Itu kawan kita sebut. Sebab belum jadi budaya kita. Kalau kita jadikan budaya Al-Quran, kita tidak merasakan itu kejanggalan. Kita jadi Al-Quran di mana kita berada, dan inilah menunjukkan berapa jauh kita Al-Quran, berapa dekat kita Al-Quran. Kejayaan kita bergantung kepada sejauh manakah kita dengan Al-Quran. Cukup ganjil Al-Quran, kelebihan Al-Quran. Al-Quran diturunkan oleh malaikat Jibril AS yang merupakan ketua para malaikat, dan diturunkan kepada Rasulullah, Rasul yang sebaik-baik ciptaan Allah. Rasul ialah ciptaan Allah yang teragung, dan diturunkan kepada Rasulullah, manusia yang teragung. Diturunkan oleh malaikat, ketua para malaikat. Diturunkan kepada umat Muhammad, umat yang sebaik-baik umat. Kuntum khairu ummatin, kamu ialah umat yang terbaik.
Al-Quran diturunkan oleh Jibril yang terbaik kepada Rasul yang terbaik kepada umat yang terbaik, umat Muhammad. Pada bulan Ramadan, bulan yang terbaik, penghulu segala bulan. Pada malam Lailatul Qadar, pada malam yang lebih baik pada 1000 malam, 1000 bulan. Dan berlapis-lapis keindahan kelebihan Al-Quran, 5 kelebihan yang tersusun-susun, dan alangkah indah kalau kita jadikan itu sebagai pada budaya kita. Dan para jemaah sekalian, yang kita sebutkan di sini gambar-gambar menunjukkan di negara yang menghayati Al-Quran, kita lihat mereka membaca Al-Quran di mana-mana. Ketika mereka berehat, ketika mereka duduk di mana saja, dan dalam Al-Quran menyatakan 3 perniagaan yang tak pernah kita rugi. Salatun tijarah la yu'raf al-khasarah. 3 perniagaan yang tidak pernah kita akan rugi. Apakah 3 perkara itu? At-tilawah, baca Quran, as-salah, dan al-infaq. Tilawah Quran, solat, dan infaq, iaitu bersedekah. Sebab Allah menyatakan dalam surah yang lain, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Mereka yang baca Al-Quran, mereka yang baca kitab Allah, mendirikan solat dan menafkahkan harta mereka dalam keadaan mereka rahsia ataupun terang-terangan, mereka mengharapkan perniagaan yang tidak mungkin rugi. Allah isytiharkan 3 perniagaan yang tidak mungkin rugi: tilawah Quran, as-salah, wal infaq. Dan itulah sebagai tazkirah untuk saya dan juga untuk para jemaah sekalian. Dan kita sentiasa berdoa, Allah majal Quran rabi'a qulubina, ya Allah jadikan Al-Quran itu taman bunga dalam kalbu kami. Wa ja'al syafi'an lana yaumal hisab, dan jadilah Al-Quran itu sebagai pemberi syafaat kepada kami pada hari kiamat nanti. Dalam konteks ini, banyaklah kita bulan puasa ini untuk berzikir, sebagai Allah mengatakan, berfirman dalam ayat surah Ar-Ra'd, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Mereka yang beriman itu tenang jantung mereka, kalbu mereka dengan mengerti Allah. Dan sesungguhnya ketahuilah zikir Allah itu menenangkan perasaan. Dan inilah rahsia untuk kita sama-sama mengamalkan zikir-zikir yang muktabar dalam bulan puasa ataupun di luarnya. Banyak bersujud malam atau siangnya. Dan bulan yang sangat istimewa ini jangan kita lepaskan begitu saja dengan tidak ada apa yang kita lakukan dalam bulan yang cukup istimewa ini. Bersyukur, sebab bersyukur ialah simbol kebahagiaan. Alhamdulillah hina tahzan wa hina nabki wa hina tadhaq wa hina tafrah, walhamdulillah bi kulli hin. Alhamdulillah walaupun kita berduka, walaupun kita menangis, dan ketika kita gembira, ketika kita berketawa, alhamdulillah fi kulli hin. Dan bersyukur banyak-banyak pada bulan ini, dan sampaikan dan zahirkan syukuran ini dengan amalan yang banyak, termasuklah infak kepada yang tidak bernasib baik. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, Rasulullah bersabda, "Unzuru ila ma afsal minkum." Lihatlah mereka yang di bawah kamu. Wala tanzuru ila ma huwa fawqakum. Jangan tengok orang di atas kamu. Kamu lihat orang di bawah kamu, kamu akan bersyukur. Jangan lihat orang di atas kamu. Sekiranya kamu lihat orang di atas kamu, bahwa ajra alla tazdaru nikmatullah. Kalau kamu lihat orang di atas, sukar untuk kamu bersyukur. Dan marilah kita lihat orang di bawah kita. Kalau kita tidak ada kasut, ada orang tidak ada kaki untuk berjalan. Kalau kita tidak ada kasut, ada orang tidak ada kaki untuk berjalan. Lihat di bawah kita, dan kita akan bersyukur. Dan negara kita walaupun ekonomi merudum, kita lihat masyarakat Islam di negara yang sedang berperang, di Yaman, di Syria, di Afghanistan, mereka lebih bawah kita. Lihat mereka di bawah kamu, jangan kamu lihat di atas. Dan lihat di atas, sukar untuk kita bersyukur. Selain pada itu, kinah wa tama' huma al-ghani wal faqr. Orang yang qanaah jiwa dia, mereka yang kaya jiwa. Dan orang yang sentiasa mengejar tidak cukup dengan harta, mereka lah orang yang fakir.
Inilah yang kita harus sama-sama untuk laksanakan. Dan tadi juga saya sebut di surah sebelah, dalam hadis Rasulullah yang cukup indah ini, sumber kebahagiaan kita ialah kita berdoa kepada orang yang mereka tidak tahu kita berdoa. Man da'a li akhihi bi zahir al-ghaib qala al-malak al-muwakkal bihi amin wa laka bimislin. Dan mereka yang berdoa kepada saudaranya yang dia tidak ketahui, yang didoa tidak mengetahui, yang mendoa padanya, maka Allah akan utuskan seorang malaikat yang malaikat ini akan amin doanya. Dan kata malaikat walaka bimislin, pada kamu juga sebagaimana kamu minta pada saudara kamu, dan semoga dapat apa yang kamu minta pada kamu juga. Marilah tuan-tuan kita lihat bulan Ramadan untuk kita semak perasaan kita, untuk kita tahalli daripada sifat-sifat yang mazmumah, dan kita tahalli dengan sifat-sifat yang mulia tadi, termasuk Al-Quran, bersedekah dan sebagainya. Dan kenapakah jiwa kita kasar? Sebab dikatakan bahawa az-zunub wal ma'asi, dosa dan maksiat menyebabkan hati keras. Wa ta'alluq bi ghairillah, dan kita sangat mengharap kepada bukan selain Allah. Hajarul Al-Quran, meninggal Al-Quran, itu menyebabkan hati kita keras. Mari kita at-takhalli daripada sifat ini, saya dan tuan-tuan. Al-hars ala dunia, dan berlebihan mencari dunia. Kasratud dhahak, dan terlalu banyak ketawa, ini mengeraskan hati. Sima al-ghani, mendengar muzik juga mengeraskan hati. Al-sadiqa as-su', iaitu sahabat yang buruk. Israf fit ta'am, dan berlebihan dalam makanan juga mengeraskan hati. Ini yang dipukul daripada kitab-kitab tasawuf kita. Dan di antara keras hati, di antara hati yang keras, sukar untuk menerima kebenaran, ialah di antara perkara yang kita sebutkan tadi. Al-haqad, daun dafin, penyakit dengki, hasad ialah penyakit yang tersimpan dalam dada. Dan orang yang hasad, dia merasakan orang lain juga hasad seperti dia. Dan hasad seperti duri yang menyakitkan orang yang berdekatan dengannya. Dan tuan-tuan, su'adzon marud, dan salah sangka buruk pada kawan kita adalah penyakit. Yaqtul kullama huwa jamil, dan dia akan membunuh segala kebaikan yang indah, dibunuh oleh perasaan haqad ataupun buruknya sangka kita pada kawan kita. Dan orang yang buruk hati, dia menyangka orang lain juga sama seperti dia. Marilah kita at-takhalli, kita bebaskan daripada sifat ini, saya dan tuan-tuan juga. Ini satu falsafah tentang hasad dengki. Kata hikmah syatu wahid tasnaun million aud kibrit. Pohon, satu pohon yang satu, sepohon boleh ditebang pohonnya, dibuat bilah mancis sejuta bilah mancis dibuat daripada pohon yang ditebang. Wa yumkinu li aud kibrit wahid an yarhaq million sajarah. Tetapi sebatang mancis yang kecil dapat membakar sejuta pohon. Inilah ibarat mereka yang dengki. Dengan dengki satu mancis, dia dapat membakar seluruh hutan. Dan demikianlah, lidzalika la yad'u amran salbiyan wahid yusran ala mariyan ijabat fi hayatika. Kita melihat kawan kita yang ada satu keburukan, kita besarkan keburukannya, tetapi kita lupa sejuta kebaikan yang ada padanya. Kita melihat keburukan yang satu adalah yang dapat membakar seluruh hutan dalam kata-kata hikmah tadi. Sedangkan kebaikan yang banyak, begitu banyak yang kita lupakan, sedangkan satu keburukan yang kita besarkan. Itulah kata-kata hikmah untuk kita sama renungi. Al-insan al-mulawat dakhiliyan la yastamibat wujud basharan anqiyan. Dan insan yang hatinya telah gelap di dalam, hati tercemar di dalam, dia tidak dapat membayangkan orang lain ada yang baik. Dia tidak membayangkan ada orang yang baik. Sebab bila hati sudah gelap, dia melihat dengan kegelapan. Seperti kita pakai cermata hitam, kita lihat seluruh dunia hitam. Sedangkan yang hitam hanyalah cermata kita. Buang cermata hitam kita, dan kita dapat melihat dunia yang jelas. Itulah ibarat
mereka yang mulawath di dalamnya, mereka yang telah tercemar di dalam dadanya. Sedangkan pencemaran bukan saja pada alam semesta, tetapi dalam jiwa kita yang kita harus sama-sama baiki untuk sepanjang bulan Ramadan dan selepasnya. Dan kata pepatah juga, lan tazud ila sari ma'siyah. Jangan kita buat maksiat yang kecil, kita kata itu kecil saja. Walakin zur li'azati man asaita. Tapi lihat maksiat itu dilakukan kepada siapa? Pada Allah. Tentu dia besar. Jangan lihat maksiat yang kecil, tetapi lihat pada siapakah maksiat itu dilakukan. Ini semua kata-kata ahli sufi. Kita ulang kembali, mudah-mudahan dapat menyentuh hati kita juga. Jangan kamu lihat kepada kecilnya maksiat yang kamu lakukan, tetapi kepada siapakah yang kamu lakukan maksiat tersebut. Dan inilah segala-galanya, ialah kalbu kita. Dalam hadis yang mulia ini muttafaqun alaih, Rasulullah bersabda, ala fa inna fi jasadi mawdah, dalam jasad kamu ada satu ketul daging, iza salahat salahat jasad kulluh, apabila daging itu baik maka baik seluruh badan, wa iza fasadat fasadal jasad kulluh, dan apabila rusaknya organ tersebut maka seluruh badan akan rosak. Ala wahyal qalbu, dan tahuilah dia adalah kalbu. Inilah yang kita baiki, untuk kita baiki sepanjang hayat kita. Sebab di sinilah raja segala-galanya. Raja yang adil, dia akan memerintah dengan adil. Raja yang zalim, dia akan menyuruh segala tenteranya, termasuk kaki, tangan, mulut dan sebagainya, untuk melakukan keburukan. Dan sekiranya raja ini baik, maka kerajaannya jadi baik. Sekiranya raja ini zalim, maka begitulah ibarat pada jasad manusia juga demikian. Dan marilah kita juga kenang apa yang Rasulullah sebut, pesan kita bukan saja dalam puasa, di luar juga. Dalam hadis yang dibawakan muttafaqun alaih, la tabawadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Jangan kamu saling benci membenci, jangan kamu saling hasad menghasati, jangan kamu saling belakang membelakangi, wa kunu ibadallahi ikhwanan. Jadilah kamu hamba Allah yang bersaudara. Pesanan untuk sepanjang hayat. Sebab inilah yang menghancurkan ikatan masyarakat. Kerana kita cantik, kita sombong pada orang lain. Allah berikan kelebihan pada kita dan kita sombong. Wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru. Cukup indah tuan-tuan. Sangat singkat kata hadis inilah. Wala tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Bagi mereka yang melihat kata-kata dari segi bahasa Arab, kata-kata ini lengkap dalam bait yang sangat ringkas, meliputi seluruh kehidupan kita dalam konteks kehidupan bermasyarakat. Kerana kita cantik, kita benci orang lain. Kerana kita kaya, kita menjadikan orang lain kita sombongan. Dan yang cantik menghina yang tak cantik, yang kaya menghina yang bawah, yang tinggi menghina yang bawah. Dan inilah yang termasuk dalam pesan Rasulullah tadi, supaya kita sama-sama merenungi ketika bulan puasa yang cukup indah ini. Inilah tuan-tuan sebagai ibadat. Ketika ayah masih ibu, ibu dan ayah masih ada, kita adik-beradik bersama makan secara seadanya. Makanan yang kecil dikongsi bersama. Tetapi bila mak dan ayah tidak ada, dalam masyarakat perpecahan berlaku antara ayah, antara adik dan ibu, adik dan abang. Di sebelah kiri ialah gambar rumah Hamid dengan abangnya. Di sebelahnya rumah adiknya, di sebelah sini rumah Hamid. Mereka buat pagar sebab sudah tidak ada ikatan persaudaraan. Ketika ibu dan ayah masih ada, mereka bersama, tidur bersama, makan bersama sekadarnya. Tetapi bila ayah dan tidak ada, mereka membawa diri masing-masing dan duduk bersebelahan, tetapi belakang membelakangi. Wala tadabaru. Rasulullah berpesan, wala tadabaru wala tabaghadu wala tahasadu. Tengok sempadan di antara Belgium dengan Holland. Dia tidak ada sungai, tidak ada gunung, tetapi hanya ada line. Ada tulis dibuat line untuk memberikan sempadan antara dua negara, antara Belgium dengan Holland. Tetapi rumah Hamid dengan adiknya ada pagar yang sangat tebal. Persaudaraan telah diputuskan. Marilah kita hubung kembali pada bulan puasa ini. Saya dan tuan-tuan, marilah kita rapatkan kembali saf kita. Sekiranya ada tercela sedikit perasaan sebelum ini, marilah kita rapatkan kembali. Bulan inilah bulan yang indah untuk kita sama-sama saksikan. Ini pagar rumah Hamid dengan adik dia. Duduk sebelah.
Kita melawat Hamid, nak melawat adik dia, ada pagar. Ini cukup malang dalam masyarakat kita, masyarakat Islam. Bukan saja membelakangi, tetapi sudah memutuskan tali persaudaraan. Marilah kita hubung kembali sekiranya ada seperti ini dalam kalangan kita. Dan kita ingat negara pun tidak ada sempadan yang sedemikian. Dan sekiranya kita merasakan keakuhan kita, tengok di bawah. Kita berasal pada bumi dan kita akan kembali pada bumi setinggi mana sekalipun. Jangan kita terpedaya dengan perasaan kita, dengan kekuatan kita, dan tengok ke bumi. Sekiranya perasaan itu datang melintas dalam bumi, dalam perasaan kita, tengok ke bawah dan ketahuilah kita berasal daripada bumi. Kepada bumi kita akan kembali. Dalam hadis yang mulia mutabakkan oleh Rasulullah berpesan, "Idza kana yawma shamin ahadikum wala yarfathu wala yashab fa in saba ahadun aw qatalahu falyaqul inni shaim." Sekiranya seorang kamu puasa, jangan kamu lakukan yarfas, jangan hubungan suami isteri. Wala yashab, jangan bertengkar. Fa in sabahu ahadun, sekiranya orang mencela kita, aw qatalahu atau perangi kita, falyaqul inni shaim, saya sedang berpuasa. Inni shaim, saya sedang berpuasa. Jawab inni shaim. Cukup indah pesan Rasulullah. Sekiranya ada orang yang mencela, mengatakan dengan kata-kata yang buruk, dan jawab inni shaim, senang disebut, sukar untuk dilaksanakan. Dalam hadis yang mulia juga, man lam yada' qaul zur, siapa yang tidak boleh meninggalkan kata-kata bohong, fal amalu bihi fala sallahu hajatan fi ayyada ta'amahu wa syarabah. Dan Allah tidak memerlukan puasanya yang dia meninggalkan makan dan minum, sekiranya dia tidak meninggalkan amalan buruknya, termasuklah perkataan-perkataan yang dusta. Allah tidak memerlukan puasanya. Dan subhanallah, hadis yang banyak kali kita baca, dalam hadis yang dikatakan muttafaqun alaih juga, dalam surga itu ada satu pintu yang disebut yuqaluhu ar-rayyan, yadkhulu minhu shaimun, dan pintu itu hanya dimasuki oleh orang yang puasa yaumul qiyamah. La yadkhulu minhu ahadun, dan tidak ada orang yang boleh masuk selain pada orang puasa. Dan apabila orang puasa sudah masuk semuanya, maka pintu itu pun ditutup. Ini simbol bagaimanakah penghargaan ataupun nikmat mereka yang berpuasa dengan sempurna. Dan Rasulullah juga bersabda, "Rabbas shaim laisa min siyamihi illa ju'." Dan berapa ramaikah orang puasa tetapi yang dia dapat hanyalah lapar, sebab dia tidak meninggalkan perkara yang keburukan. Wa rabbas shaim laisa lahu qiyamun illa sahr. Dan berapa ramaikah orang yang mendirikan malam tetapi yang dia dapat ialah hanyalah berjaga malam, sebab dia tidak meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah apa yang kita sebutkan tadi, tuan-tuan. Dan Sayyidina Umar berpesan pada kita, albirun hayyin, untuk kebajikan itu sangat mudah. Dan innamal birru syai'un hayyin, melakukan kebaikan itu perkara yang sangat mudah, sebab senyum kepada kawan pun satu kebaikan. Dan lidah yang indah, kata yang baik juga sedekah yang untuk kita sama-sama amalkan. Ada satu kisah yang saya ingin berkongsi, tuan-tuan. Ada seorang penjual cuka di pasar, di sebelahnya ada yang jual madu. Yang menjual cuka laku, tetapi yang jual madu tak laku. Yang jual madu tanya kepada yang jual cuka, "Kenapakah madu saya tak laku dan cuka tuan laku?" Jawab yang penjual cuka, "Saya jual cuka dengan lidah seperti madu. Tuan menjual madu tapi lidah seperti cuka." Untuk kita ambil iktibar. Dalam muamalah, perkara seperti inilah yang kadang-kadang kita lupa. Kadang-kadang lupa dalam konteks bermuamalah dengan lisan yang indah. Dan jangan lupa, tuan-tuan, ramai saudara kita yang kelaparan. Mereka yang sedang kelaparan sedangkan kita sedang kekenyangan. Malaysia diisytiharkan oleh WHO, Badan Kesihatan Dunia, sebagai penduduk yang paling obes, paling gemuk di Asia Tenggara. Malaysia adalah negara yang paling mewah dalam konteks makanan. Dan tuan-tuan yang pergi ke pasar Ramadan malam tadi ataupun semalam dapat saksikan juadah yang pelbagai, sedangkan saudara kita sedang kelaparan. Saudara kita di Yaman tidak cukup makanan, bahkan air sedang mereka alami sedang kemarau yang panjang.
Tanaman yang mereka tanam dimakan oleh belalang. Mereka kelaparan. Gandum tidak sampai pada mereka sebab peperangan sedang berlaku di Ukraine dan Rusia. Selalunya Somalia ataupun Afrika selalu menerima gandum daripada Ukraine. Ukraine telah berperang, tidak ada ekspor gandum. Mereka tidak dapat import gandum dan mereka kelaparan sekarang. Inilah suasana yang harus kita sama-sama fikirkan. Ini saudara kita di Turki. Mereka baru saja mengalami gempa bumi yang sangat dahsyat. Dan mereka tidak sempat untuk buat bangunan dan mereka duduk tempat-tempat seperti ini. Pelarian di Syria juga seperti ini. Pelarian di Afghanistan juga seperti ini. Dan mereka sekarang sedang di Rundung Malang sedangkan mereka sedang menjalankan puasa sama seperti kita. Mari kita bersuati pada mereka. Sekiranya ada badan-badan yang mengendalikan derma dan sebagainya, marilah kita sama-sama memberikan sokongan sebab mereka lah satu jasad seperti kita juga. Dan kita dengan saudara kita lah satu jasad yang sama. Kita lihat inilah suasana yang berlaku di Turki, cukup menyayati. Sudahlah kita lihat gempa bumi yang berlaku, bukan sekali tapi berturut-turut. Bangunan yang perkasa juga hancur lebur. Manusia terperangkap dan kematian tidak dapat dielakkan. Dan selepas ini mereka ditempatkan tempat-tempat pelarian. Dan jangan lupa juga kita baru saja lepas pada bencana banjir di Batu Pahat, di Johor, dan dikatakan sisa-sisa kesan-kesan banjir masih dirasakan di Johor. Marilah kita bersempati dan kita berikan pertolongan yang seadanya. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi la yu'minu 'abdun hatta yuhibbu li jari ma yuhibbu li nafsihi." Atau kama qala, demi jiwaku dalam tangannya, tidak beriman seorang hamba sehingga dia cinta kepada jirannya sebagaimana dia cinta pada dirinya sendiri. Bukan seorang mukmin yang tulen sekiranya dia sehingga dia mencintai jirannya sebagaimana mencintai dirinya sendiri. Dan tuan-tuan, marilah kita sama-sama infak sebagaimana perniagaan yang tidak pernah rugi. Ialah infak satu perkara yang cukup indah untuk bulan kita lakukan pada puasa ini. Sebab sebaik-baik sedekah ialah sedekah bulan Ramadan. Riwayat Imam Tirmizi. Rasulullah pula apabila selepas bertadarus dengan Jibril, Rasulullah menjadi orang yang sangat pemurah sebagaimana di hadis dalam hadis Imam Bukhari, Imam Muslim ini mengatakan, sebaik saja tadarus dengan Jibril, Rasulullah menjadi orang yang sangat pemurah dan kebaikannya melimpah sebagaimana disebut dalam hadis ini sebagai aminin minarih al-musalah. Dan kebaikan Rasulullah dan sedekah Rasulullah seperti angin yang bertiup kencang. Dan Rasulullah juga bersabda, ma naqasat sedekah minal mal. Harta tidak akan kurang dengan sedekah. Harta tidak akan kurang dengan sedekah, bahkan dia bertambah. Bertambah dan bertambah seperti pohon rambutan kita ini. Tahun ini dia berbuah, kita kena pangkas. Pangkas ialah mengeluarkan infak. Dan selepas kita pangkas, dia keluar tunas yang muda. Tahun depan dia berbuah 2 kali ganda daripada tahun lepas. Bagi mereka yang tidak pangkas pokok rambutan, tahun depan tidak sebaik tahun ini perbuahannya. Dan Rasulullah bersabda, harta tidak akan berkurangan daripada sedekah. Oleh sebab itu, seperti kita pangkas pohon ini, maka setiap kali kita pangkas, maka tunas baru akan muncul dan mengeluarkan buah yang berganda pada tahun akan datang, insyaAllah. Inilah ibadat sedekah. Dan dalam hadis yang banyak tentang sedekah, yang cukup menarik ialah Rasulullah bersabda, dawu madakum bi sedekah, dan rawatilah, ubatilah pesakit kamu dengan sedekah. Orang yang sakit, yang mengalami kesakitan, dan marilah kita sama-sama sedekah. Mudah-mudahan itulah menjadi perkara yang memberikan kesembuhan pada kita. Ini adalah satu contoh di Turki, dipanggil Hajar al-Sadaqah. Kalau tuan pergi ke Istanbul, pergi ke Kapadokia, kalau tuan akan lihat kota ini masih ada lagi di prison. Ketika Osmaniyah, kota ini ialah untuk sedekah. Kita boleh masuk duit ke dalam kota ini, tak ada siapa yang tahu. Dan siapa yang perlu, diambil wang ini seperlunya. Ini rakyat yang adil. Dia tidak ambil lebih daripada keperluannya. Dan bila seorang masuk tangan dalam kota ini, kita tak tahu apakah dia menderma ataupun dia terima derma. Dan wang sentiasa ada dalam kota ini. Mereka yang miskin tidak akan ambil lebih daripada keperluannya. Itulah
apabila negara yang dibina di atas takwa Osmaniyah dan rakyatnya juga seperti pemerintah yang sangat adil ini, menyebabkan kita dapat lihat saksinya. Dan di Istanbul, walaupun sudah tidak gunakan, masih di preserve kota ini. Tuan-tuan lihat kota ini ada di setiap penjuru Istanbul, menunjukkan bahawa satu masa dulu sedekah ialah budaya masyarakat Istanbul dan dalam kerajaan Osmaniyah. Ini ialah yang masih berlaku sekarang di Turki. Dia tulis di luarnya, "Akhil Aziz, wahai saudaraku, sekiranya saudara memerlukan pisang ini, silalah ambil untuk keluarga saudara, dan ambillah sebagaimana secukupnya. Dan pisang ini diambil oleh mereka yang perlukan secukupnya, dan masih diamalkan sampai sekarang. Dan cukup indah kalau kita di Shah Alam, yang tuan-tuan yang punya kedai runcit, adakan satu section yang kecil, pisang yang percuma, roti yang percuma, beras yang percuma. Alangkah indah. Sebab sedekah tidak pernah mengurangkan harta. Sedekah tidak pernah mengurangkan harta. Inilah yang diamalkan oleh hampir setiap peruncit di Turki. Dan tuan-tuan, setiap kedai roti ada bahagian untuk sedekah. Ini dilakukan sampai hari ini. Kadang-kadang kita ambil juga bukan kerana kita tak ada duit, tetapi kerana kita nak rasa roti yang sedap ini. Roti ini sangat istimewa. Saya sangat suka roti ini, tuan-tuan. Kadang-kadang kita dapat sepercuma, sebab dia kata, ambillah kalaulah tuan perlu, tetapi sekiranya tuan memerlukan roti ini, ambillah sebanyaknya. Dan mereka tidak pernah ambil lebih daripada keperluan. Untuk buka puasa, mereka ambil 3, mereka ambil 4, dan masih lagi ditinggalkan untuk orang lain. Dan itulah keindahan dalam kerajaan Osmaniyah. Bersedekah ialah satu budaya. Dan ini juga masih saya ambil gambar ini, ialah untuk menunjukkan bahawa antara buah-buahan yang dijual, sayur yang ada di sini, sentiasa ada ruangan. Setiap kedai runcit ada ruangan untuk sedekah, lebih lagi bulan puasa. Kalau kita dapat laksanakan di sini, tuan-tuan yang ada kedai runcit, alangkah indahnya. Dan surau-surau juga boleh letakkan satu section yang kecil, bukan untuk ahli surau tapi untuk masyarakat. Letakkan di tepi luar ini satu daripada kebaikan yang sangat-sangat indah dalam konteks kita masyarakat. Dan tuan-tuan yang saya hormati, amalan kerajaan Osmaniyah, apabila ada seorang penduduk yang miskin, mereka bawa gandum dan mereka ketuk pintu dan letak dan tinggal cepat-cepat, supaya tidak mengaibkan tuan rumah. Tuan rumah yang diberikan sedekah diketuk pintu dan berlalu cepat. Jangan bertemu muka dengan tuan rumah untuk menunjukkan bahawa kita bagi ikhlas dan tidak perlu kepada terima kasih. Ini dilakukan oleh Osmaniyah, tapi sayang Osmaniyah telah berakhir. Osmaniyah telah berakhir dan sukar untuk diulang kembali, kecuali di tempat-tempat di Turki masih ada lagi amalan seperti ini. Ini sebagai budaya yang lalu yang masih diamalkan oleh orang tua. Jangan lupa juga buat baik kepada haiwan, binatang. Dan saya masih lagi bagi contoh di Istanbul. Di Istanbul kita lihat kucing akan diberikan layanan yang sangat istimewa, dan membuat baik kepada haiwan ini sebahagian daripada ihsan yang dituntut. Kita lihat di sana, ketika musim salji, mereka akan taburkan gandum di atas puncak gunung. Mereka taburkan puncak gunung ialah untuk tujuan burung yang terperangkap, sebab musim salji tidak ada makanan, burung yang masih ada di atas puncak gunung dapat selamat. Dan ini amalan Osmaniyah. Kerajaan Osmaniyah masih lakukan sampai sekarang. Kerajaan Presiden Erdogan masih menaburkan gandum di atas gunung setiap musim salji. Dan mereka taburkan di atas gunung, tiba-tiba gempa bumi berlaku. Selepas mereka tabur untuk burung, tiba-tiba kawasan tersebut gempa bumi. Dan itu berlaku di Turki. Dan kisah yang saya sebutkan tadi juga, seorang tua ketika di hospital, di atas katil kematiannya, dia tidak ada saudara, tiba-tiba dilawati oleh burung yang banyak, burung merpati. Rupanya setiap hari dia beri makan burung merpati, dan hari kematiannya dia dilawati oleh burung yang banyak. Itulah tuan-tuan sebagai satu kisah. Dan yang terakhir ialah tentang kemarahan. Kemarahan ialah satu perkara yang besar dalam masyarakat kita. Dalam konteks ini, Abu Darda bertanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, dalilni ala amalin yudkhilni al-jannah."
ya Allah, ya Rasulullah, beri kepada saya satu amalan yang saya amalkan dan saya masuk surga. Kata Rasulullah, la taghdab, jangan kamu marah. Jangan kamu marah, itulah amalan yang membawa kamu ke syurga. Sebab marah akibatnya sangat luas. Dan dalam surah Al-Hajr, ada Hijr, Rasulullah digambarkan dalam ayat ini bahawa Rasulullah sempit dada apabila berdepan dengan orang Quraisy yang menolak seruan baginda. Dan Allah mengatakan, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sesungguhnya kami tahu apakah dada kamu sempit, wahai Muhammad, disebabkan apa yang mereka kata pada kamu. Dan sebagai pengubatnya, fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin, dan bertasbihlah dengan segala pujian Allah, segala pujian Tuhanmu, dan jadilah kamu orang yang bersujud. Ini untuk perasaan marah. Bila dada telah sempit, maka Allah mengatakan fasabbih bihamdi rabbik wa kum minas sajidin. Tiga perkara: bertasbih, bertahmid, dan bersujud. Hari ini kemarahan sangat-sangat luar biasa. Dan Rasulullah juga bersabda, laisa syadid bisra, orang yang kuat bukan dia dapat mengalahkan dalam gusti, tetapi innama syadid alladhi yamliku nafsu indal ghadab. Rasulullah mengatakan lelaki yang kuat bukan lelaki dapat mengalahkan lawannya, tetapi lelaki yang dapat menahan perasaan ketika marah. Lelaki yang perkasa ialah dia dapat tahan perasaan marah. Kita sekarang tuan-tuan marah di mana-mana. Di Bangi bulan puasa tahun lepas ada buat 8 rakaat, ada buat 20 rakaat. Yang buat 8 rakaat parking depan, yang buat 20 parking belakang. Bila sudah 8 rakaat, mereka nak keluar tersekat dengan 20, tak boleh keluar. Yang buat 20 pula sudah solat, ada more, ada tadarus, dan bila tengah malam baru boleh keluar. Bergaduh. Solat sunat, bergaduh haram. Ini berlaku dalam masyarakat kita. Kemarahan berlaku di mana-mana. Rasulullah berpesan, kekuatan lelaki bukan dapat menumbang lawannya, tetapi lelaki innama syadid alladhi yamliku nafsah indal ghadab, dan mereka yang dapat menahan perasaan ketika marah. Dan Rasulullah juga pesan, idza ghadaba ahadukum falyadha fa innama al-ghadab minan nar. Apabila kemarahan telah berlaku pada kamu, seorang pada kamu, dah segera berwuduk, dan kemarahan daripada syaitan, daripada api. Al-ghadab ajamrah fi qalbi ibn Adam. Kemarahan ialah bara api dalam jiwa Bani Adam. Dan inilah ubatnya seperti kita sebut tadi. Dan cukup indah tuan-tuan, kita tutupkan dengan ayat ini. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa ibadur rahmanal ladzi yamshuna 'alal ardi hawnan wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Cukup indah tuan-tuan. Hamba Allah ialah mereka yang berjalan atas muka bumi secara lemah lembut. Wa iza khatabahum jahilu, apabila ditegur, disapa, dikatakan oleh orang jahil, qalu salama, mereka balas dengan kesejahteraan. Mereka berkata dengan kata yang baik. Walladzina yaquluna rabbihim sujudan wa qiyama, iaitu mereka yang tidur malam dengan penuh dengan sujud dan qiyam. Walladzina yaquluna rabbana srif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana gharama, dan mereka yang berkata, ya Allah, ya Tuhan kami, hindarlah kami daripada azab neraka, dan sungguhnya azab neraka itu sangat-sangat menyakitkan. Innaha sat mustaqarrun wa muqama, dan azab neraka itu sangat-sangat kekal dan sangat-sangat menakutkan. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama, dan mereka yang apabila memberi nafkah, mereka tidak melampau, mereka tidak berlebihan, mereka tidak bakhil, tetapi mereka ambil jalan tengah di antara keduanya. Dan walladzina yashhaduna zur wa idza maru billawi idza maru billawi maru kirama, mereka yang tidak menyaksikan kedustaan, dan apabila mereka melalui satu perkara yang lara, permainan yang lara, mereka melalui dengan penuh kemuliaan. Maru kirama. Walladzina idza dzukiru bi rabbihim lam yakhru 'alaiha summa wa umyana, mereka yang bila diberikan peringatan dengan ayat kami terhadap Tuhan mereka, dia tidak menjadi orang yang peka dan orang yang buta. Dia mengambil itibar kepada Allah.
walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mereka yang berdoa, wahai Tuhan kami, berilah pada kami saudara zuriat ataupun isteri kami yang baik dan zuriat kami yang menjadi qurrata a'yun, yang menjadi penghias mata kami, waj'alna lil muttaqina imama, dan jadilah kami sebagai pemimpin kepada orang muttaqin, orang yang bertakwa. Begitu indah tuan-tuan, dan Al-Quran cukup indah, dan kita juga dapat merasakan. Marilah kita pelajari Al-Quran dalam bahasa asalnya. Tidak cukup kita baca Quran dengan hanya berpandu kepada terjemahan, tak cukup. Kita sebagai jemaah surau tuan-tuan, mestilah marilah kita mendalami bahasa Al-Quran, bahasa tamadun, bahasa Islam, bahasa Al-Quran, bahasa jannah. Dan marilah kita sama-sama mendalami. Lebih lagi apabila kita mendengar malam ini tarawih yang dibacakan oleh imam kita dengan ayat-ayatnya cukup indah dan dapat meresap jiwa kita, dan kita tidak merasakan ini sekadar kita tidak memahami ayatnya asal. Marilah saya dan tuan-tuan, sebagai seruan saya pada diri saya, pada tuan-tuan juga, marilah kita menjiwa Al-Quran dalam bahasa asalnya, sebab mukjizat Al-Quran ialah dalam bahasa asalnya. Dan tuan-tuan, saya tidak boleh teruskan lagi, dan saya sudah di sini dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih salawat.